cara nak jahit jahit mata lalat. Okey, kita masukkan benang dari dalam. Pastikan dalam keadaan selesa sebelum kita jahit. Saya tak selesa pinkan. Okay. Okay. Cucuk dari depan ke belakang. Okay. Okay. Lepas tu agak-agak tengah sikit ni. Cucuk ke belakang. Pastikan ni di belakang. Okay. Lepas tu jari ni tekan benang sana. Okay, kita cucuk ni ke bawah sikit, naik balik ke atas, masuk. Okay, nampak? Masuk kan? Jari kita masih dalam benang di dalam. Cucuk sikit ke bawah sikit lagi. Masukkan jarum yang tu. Okey, tarik. Okay, mata lalat pertama dah siap. Okey, lepas tu sambung lagi jari depan sikit. Okey, tarik. Tekan benang tu. Okay. Okay, sekarang agak-agak tengah sikit tu cucuk ni, pastikan benang di bawah jarum ke bawah. Okay. Lepas tu jari kita ni, benang bawah jari. Okay. Ke bawah sikit. Masukkan jarum dalam benang ke atas. Ke bawah sikit. Masukkan. Siap mata lalat yang kedua. Okay. Tekan ke bawah ni. Benang. Tekan ke bawah ni. Okay. Cucuk. Pergi ke sana. Okay. Ini. Masukkan bawah jari. Okay. Ambil tengah-tengah. Tolak ke dalam. Masukkan. Okay. Okay. Lepas tu jari ni yang di bawah. Masukkan. Okay. Jari di bawah ke dalam.
pastikan ya, jadi masuk ke dalam, tekan, menang. Empat mata lalat, 1, 2, 3, 4, 5 mata lalat. Selamat mencuba. Okay. Ini leher baju kurung. Kalau kita pakai baju di sebelah kanan, di sebelah kiri. Okay. Okay, sekarang kita akan mula jahit sebelah kiri. Ni kita akan jahit mata lalat ala-ala insang pari. Okey, kita pusing. Kita ambil sebelah kiri. Ini kiri. Okay. Kita masukkan jarum ke bahagian dalam. Ini luar dalam. Okey. Turun ke bawah sikit. Okay, cucuk dalam. Buka menyerung. Okay, lepas tu tengah-tengah antara benang yang terjahit tadi, tengah-tengah cucukkan jarum ke dalam. Okay. Kemudian benang ni kita letak di bawah jarum ke kanan. Dengan benang yang pertama tu, cucuk di bawah sikit. Okay. Lepas tu pastikan benang ni di bawah jarum. Okay, di bawah jarum. Okay. Lepas tu bawah sikit lagi. Masukkan benang ni di bawah jarum, tarik. Okey. Mata lalat kita yang pertama. Ala-ala insang pari. Satu pergi jahit ke kanan, dua jahit ke kiri. Jadi insang pari kita ni rapat. Okey. Kita sambung lagi. Agak-agak setengah inci. Keadaan benang ni menyerung ke bawah. Okey. Benang di atas, jarum di bawah. Ini jarum di bawah. Okay. Tengah-tengah ni, okey. Cucuk jarum ke bawah. Pastikan benang ni di belakang jarum. Benang ni kita bawa pula ke kiri. Cucukkan kita yang kedua tu sebelah aja yang pertama tadi, sebelah dia bawah sikit. Okay. Lepas tu pastikan benang di bawah. Okay. Benang ni di bawah. Okay. Di bawah. Lepas tu
cucukkan yang kedua, ini ketiga, bawah sikit pada benang tadi. Okay. Cucuk belakang. Pastikan benang ni berada di bawah jarum. Okay, tarik. Keadaan dia agak menyerung. Jangan tepat, menyerung sikit. Pastikan yang benang ni menyerung agak-agak setengah inci. Okay. Dan bila kita nak cucuk jarum tu, pastikan benang di atas, jarumnya di bawah. Jarumnya di bawah. Okay. Okay, kita ambil tengah-tengah. Pastikan ni benang ni di bawah jarum. Pusing ke kanan. Lepas tu benang ni pusing ke kiri tak. Jahitan kita yang kedua betul-betul di bawah sikit daripada benang yang pertama tadi. Cucuk, pastikan benang ni di bawah, jarumnya di atas. Agak menyerung sikit, jangan tegak sangat. Okey, masih lagi kekat ke kiri. Cucuk jarum kita ke bawah sikit daripada benang tadi tu. Okey. Kalau kita jahit ni, mata lalat ni, kita akan bergerak ke kiri. Kita akan bergerak ke kiri. Okay? Ke kiri. Ikut jam. Lepas tu, turun ke bawah. Okay? Sambung balik ke sini. Okay? Okay, ini contoh. Jahitan mata lalat ala-ala insang pari. Okey. Sambung jahit. Pusing ke kanan. Benang di bawah, pusing ke kiri. Sekali lagi.
siap. Duitan. Ini sampari bermata lalat. Selamat mencuba.